السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kita kepada Allah azza wa jalla dengan sebenar-benarnya hendaklah kita meningkatkan ketakwaan kita sentiasa dengan menambahkan ilmu menambahkan amal memperbetulkan niat ikhlas mata mata kerana Allah mencari amalan kita yang bertepatan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, pada hari ini Jumaat 19 Rabiul Akhir 45 bersamaan dengan 3 November 23 tajuk yang diberi sucikan harta kita dengan mengeluarkan zakat bersedekah infak jauhkan dari riba dan rasuah kerana harta kita diuji oleh Allah Azza wa Jalla kita diuji oleh Allah dengan harta dalam hadis Nabi kata kulli kulli ummatin fitnah bagi setiap umat ada fitnah wa fitnatu ummati almal fitnah bagi umat aku ini harta benda Maka harta yang kita terima ini Dari mana sumber Apa yang kita buat Dan ke mana yang kita bawa Empat soalan yang akan ditanya di akhirat esok Sebelum kita berganjak Daripada berdiri di hadapan Allah untuk ke langkah seterusnya Di antara soalan yang ditanya tentang harta Dari mana kamu dapat dan ke mana yang kamu bawa Maka kita cuba perbincangan kita di sini ialah tentang nikmat harta. Yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Apakah kita pandai menggunakannya pada jalan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla? Ataupun kita salah guna menggunakannya pada jalan maksiat dan mungkar. Mengingk Mengingkari nikmat Allah Azza wa Jalla dengan melakukan kemungkaran. Kalau kita syukur Allah tambah lagi harta Oi, oh, Dia kata saya lama dah syukur Tapi tak tambah pun harta saya Ada banyak ni ya Kita kena ingat Cara Allah Ta'ala nak balas Dengan berbagai-bagai cara Bila kita syukur Harta kita subur Sama ada bertambah Ataupun hati kita tenang Dengan apa yang kita perolehi sekarang Kata orang nak tidur tu tak habis baca doa lagi, lena dah. Sebab tak mikir ke harta, tak mikir ke hutang, tak mikir ke macam-macam. Orang kaya belum tentu lagi dia boleh tidur lena. Sebab macam-macam. Sama ada dia berhutang dengan orang atau orang berhutang dengan dia. Sama ada orang buat lagi duit dia orang ataupun dia buat lagi duit, apa ni? Dia buat lagi duit orang atau orang lagi buat duit dia, macam-macam dia fikir. Maka para jemaah sekalian, di sini kita gariskan ada empat perkara untuk mencari kesyukuran dalam bidang harta dan bagaimana kita nak sucikan harta kita daripada harta yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Yang pertama, nalah kita keluarkan zakat. Bagi orang yang ada zakat, ada nak duit, kena zakat. Dalam Al-Quran Al-Karim, A'udzubillahiminasyaitanirajim, Kuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanul lahum wallahu samiun alim Ambillah sebahagian dari harta mereka menjadi sedekah yakni zakat Tak banyak tuan-tuan Zakat kita ni 1 per 40 Mana kalau kita simpan duit 40 ribu Hanya seribu yang untuk zakat kalau kita ada 40 juta, hanya 1 juta untuk zakat. 39 lagi enjoylah awak. Yang penting jangan derhaka kepada Allah Azza wa Jalla. Maka dengan zakat itu supaya dengannya engkau bersihkan mereka dari dosa dan mensucikan mereka dari akhlak buruk, bakhil, kupi, tak mau sedekah. Sedekah sunat tak mau, kita bagi melalui jalan zakat yang wajib dia kena keluarkan. Dan doakanlah untuk mereka. Ini ayat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana sesungguhnya doamu itu menjadi ketenteraman bagi mereka dan ingatlah Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi para jemaah sekalian kita pun bila kita terima zakat sebagai amil zakat orang bagi kita kena doakan kepada penerima zakat. Jadi alhamdulillah zakat selain menjadi rukun Islam atau kefarduan kepada Allah Subhanahu wa taala Zakat juga sebenarnya adalah satu perkara penting untuk mensucikan harta daripada hak pakai miskin dan mensucikan jiwa kita dari sifat tak baik iaitulah sifat bakhil kopi ataupun apa saja sifat sayang kepada harta zakat juga dipanggil sedekah wajib sedekah wajib dalam Islam ia menjadi tanggungjawab orang yang berharta di kalangan kita terhadap orang miskin bagi memastikan kestabilan sosial, kestabilan kehidupan masyarakat terjamin. Orang miskin bekerja, berkhidmat untuk orang kaya. Kaya lah kawan tu, tokek kita kaya. Si kaya pulang balik harta dia satu per empat puluh kepada orang yang pakai miskin. Itu keadilan Allah Ta'ala letak dalam kehidupan orang Islam. Para jemaah sekalian, setiap harta yang kita perolehi dalam hidup adalah nikmat dan pinjaman daripada Allah Azza wa Jalla kepada kita. Namun dalam harta yang diperolehi itu terdapat hak yang perlu kita berikan semula untuk manfaat orang lain dalam bentuk zakat apabila cukup haul dan nisab. Apa dia makna cukup haul? Mana kita simpan duit atau hari ni kita bulan bulan Rabiul Akhir kan. Bulan Rabiul Akhir tahun depan cukup setahun duit kita simpan nisak dia cukup 20 ribu lebih untuk tahun ni 20 ribu berapa lebih sikitlah lah ada dalam iklan majlis kita kata gini saya simpan 25 ribu setahun maka wajib zakat Tuan-tuan jangan duduk mikir zakat ni kena ada 200 ribu Tak, 20 ribu lebih je Sudah kena zakat Harta simpanan nah, Kalau harta rumah kita bar Barang-barang harta rumah kita guna Itu tidak masuk Keindahan dan kebaikan daripada amal zakat ini Telah banyak membantu meringankan saudara se-Islam kita yang susah Yang miskin Dan mereka memerlukan bantuan pada setiap masa sebab itulah zakat ni ada asnaf dia panggil. Asnaf ni lapan golongan yang perlu kita beri. Sebab lapan golongan ni dia berpusing. Setiap masa dia perlu pada bantuan. Berbeza dengan wakaf. Wakaf kita buat sekali ya. Kita buat masjid sejuta. Tapi masjid ni insya Allah boleh hidup dalam masa lima puluh tahun. Tak buat dah. Ada repair sikit-sikit. Tapi asnaf ni dia makan hari ni esok nak makan pula. Orang sakit dia beli ubat hari ni besok ubat lagi. Maka kerana itu duit zakat tidak diletak dalam satu bangunan yang kekal supaya kerana dia cair, dia kena bergerak. Orang bayar setiap tahun, orang memerlukan setiap hari. Itu kaedah dia. Sebagaimana dijelaskan oleh Al-Quran tadi yang kita baca, melalui ibadat zakat, surah Al-Quran yang saya baca tadi, surah at taubah ayat 103, surah at taubah ayat 103, Maka melalui ibadat zakat seseorang muslim akan dapat membersihkan jiwa dan dosa dirinya. Bahkan amalan berzakat juga boleh melatih diri seorang muslim untuk bersifat pemurah dan menjauhi sifat-sifat mazmumah seperti bakhil, kopi, kedekut dan seumpamanya. Berdasarkan ramai pembayar zakat mengatakan bahawa pendapatan dan rezeki yang diperoleh mereka selepas menunaikan ibadat zakat semakin berkembang dan berganda berbanding sebelumnya itu yang disebut bahawa zakat az-zakah bermakna an-numu subur harta kita sebab dia diberkati oleh Allah azza wajalla dalam wasu tepatlah jaminan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi, SAW, Nabi SAW katakan ma naqasat sadaqatun mimmal sedekah sama ada sedekah zakat kita ni ataupun sedekah infak yang kita beri tidak mengurangkan harta kita hanya bertukar akaun hadis ni dalam muslim apa makna maksud baru ni kita sebut tukar akaun orang tak faham kita kata tukar akaun daripada akaun dunia kepada akaun akhirat dulu duit kita 10 ribu 100 ribu duduk dalam akaun bank bank ada atas dunia ni saya tak sebut nama bank sebab bank itu pelbagai yang penting pastikan setiap bank yang kita nak muamalah mesti ada patuh syariah. Dia sebagai Islamic bank. Jadi bila kita pindah daripada akaun dunia sedekah pindah ke akhir akhirat maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu harta kita menjadi milik kita kecuali dengan dua perkara. Yang pertama kita mengungkit apa yang kita beri hilang pahala. Yang kedua kita riak waktu kita bayar zakat, hilang pahala. Hati-hati ketika kita mengeluarkan zakat, ketika kita uh, beri sedekah, jangan ada perasaan riak, nak tunjuk-tunjuk pada orang, tidak. Para jemaah sekalian, walaupun kesedaran mengenai ibadat zakat, telah banyak dibincangkan, saya ingat dalam khutbah ni 4-5 bulan, 3-4 bulan, ada sekali isu zakat, mana aktif pusat zakat ni mengeluarkan tag zakat kepada imam-imam untuk memberi kesedaran kepada masyarakat tentang kewajipan zakat di samping isu-isu lain juga diperbincangkan macam isu bulan mengenai minggu lepas kita bincang tentang Palestin namun khatib juga main peranan kena sebut pada anak mukim isu-isu semasa yang berlaku di tempat dia Walaupun zakat diulang-ulang pemberitangannya, namun realitinya masih terdapat ramai lagi dalam kalangan masyarakat kita. Yang berkewajipan untuk menunaikan zakat tapi tidak melaksanakannya. Maka bagi mereka yang enggan mengeluarkan zakat kerana sifat bakhil, kedekut, sedangkan mereka mengetahui kewajipannya, maka mereka akan tergolong dalam kalangan orang fasik dan berdosa serta bakal mendapat azab seksa di akhirat kelak sebagaimana Allah Taala berfirman dalam surah At-Taubah ayat 34 dan 35 walladziina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim yauma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadza ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun jadi orang yang menyimpan mah dengan perak termasuklah duit-duit kertas yang kita ada sekarang wala yunfiqunha tapi mereka tidak keluarkan nafkah dengan mana tak keluar zakat bagi mereka akan dibalas dengan azab yang pedih harta dia mah dia akan dijadikan macam striker akan distriker muka dia apa ni tubuh dia di akhirat esok dengan api neraka jahanam itulah amaran keras Allah azza wajalla dalam dalam Quran dan juga dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari rahimahullahu taala Nabi kita salah bersabda man atahu Allahu malan falam yuaddi zakatah. Sesiapa yang Allah Taala beri harta tapi dia tak keluar zakat. Musilalahu maluhu syuja'an aqra. Harta dia dijadikan seperti seekor ular yang botak kepala kerana terlalu bisa beracun maka ular inilah yang akan membeliknya akan uh, mengazabnya ular ini mengaku ana maluk ana kanzuk akulah hartamu akulah barang-barang yang kamu tak keluar zakat dulu hadis dalam Bukhari oleh demikian wajiblah bagi mereka yang cukup haul tempoh setahun simpanan harta dan melebihi nisab 20 ribu lebih yang ada sekarang kalau nak detail kita cerita tengok depan ni daripada harta-harta yang dimilikinya atau diperolehnya menunaikan kewajipan membayar zakat Terutama sekali kepada badan autoriti Macam negeri kita ni Majlis Agama Islam Negeri lain pun ada pusat zakat masing-masing Dan juga di tempat-tempat yang diizinkan Oleh syarak Sebagaimana dikatakan 8 kumpulan asnaf Ada 8 kumpulan Jadi tuan-tuan boleh tengok dalam portal Majlis Agama Islam Mereka dah keluarkan zakat-zakat yang diperolehi Yang diagihkan begitu banyak Maka itulah tempat yang resmi dan keuntungan bagi umat Islam Untung bagi orang Islam bila bayar zakat Dia boleh rebit, dia boleh tolak Dia punya kira-kira uh, lembaga hasil dalam negeri Boleh masuk dalam tu Dan dia tolak 100% Orang agama lain jangan cuba-cuba nak bangkit Walaupun sekarang ni nampak ada beberapa isu Mereka dah mula angkat kepala Kita berdoa kepada Allah SWT Supaya negara kita ni aman umat Islam tidak diganggu gugat oleh sesiapa itulah sifat kita sebagai seorang muslim kalau kita tidak ada kesatuan umat kita akan tengok nanti hari ini kita dengar cerita Palestin nanti lain kali orang dengar cerita kita wal jadi satukan hati umat Islam wahdatul tauhid wahdatul ummah diperlukan di saat-saat kekuasaan dalam negara melalui pilihan para jemaah sekalian Sifat bakhil sebenarnya sentiasa dibisikkan oleh syaitan ke dalam hati manusia Agar manusia berasa sayangkan harta Dan berat untuk mengeluarkan zakat Dan berat untuk menginfak fisa bililah Karena itulah para jemaah sekalian Kita itu yang pertama Yang pertama zakat itu wajib Yang kedua kita infak Ay, Saya dah bayar zakat itu hak wajib satu lagi dia panggil sedekah ataupun infak. Kita infak kepada tabung-tabung kebajikan yang akan memberi pulangan kepada saudara-saudara kita yang memerlukan. Kita dapat pahala banyak. Bahkan di antara cara nak membersihkan harta suatu hari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berjalan di pasar. Biasalah penjual-penjual ni kadang-kadang dia bersumpah, "Wallahi aku beli dah banyak ni, Nah, apa ni dia orang dia kecil lagi. Tapi dia nak untung banyak ataupun barang yang kita jual tu ada benda-benda yang tak elok. Bukan benda haram tapi rosak kalau kita pun tak perasanlah banyak-banyak jual buah contohnya. Dalam 4 5 kilo ada sebiji dua yang yang rosak ataupun seumpamanya maka Nabi kata ya masyarat ma tujar wahai para peniaga innasyaitana wal isma yahduranil bai' syaitan dan dosa-dosa berlegar dalam jual beli kita fashubu bai'akum bis maka hendaklah kamu bersihkan campurkan jual tu dengan sedekah. Ah kerana itulah kita tengok penjual-penjual kampung masya-Allah. Kalau kita beli satu benda satu bekas satu cupak contohnya. Sama itu cukup dah. Tapi dia tambah lagi sebab takut ada yang rusak dalam tu. Tapi kalau kita beli dengan sistem digital sekarang ni now lebih dua apa ni 2 gram pun masuk dalam kira-kira itulah hilang keberkatan kita zaman kita ini sebab payah kita nak tambah kecuali kita, kita sendiri yang tambah berani menambah melebihkan barang-barang timbangan barulah kita selamat insya Allah hadis ini dalam termizi sanat dia baik maka di sinilah para ulama mengatakan pada jemaah sekalian kita nak bersihkan harta kita iaitulah melalui jalan sedekah supaya mungkinlah harta kita Eh, dia kata saya tak ada, tak berniaga ustaz. Ah ha, sedap dia punya ayat. Dia tak berniaga kan. Tapi dia ada juga dia kerja. Contohnya kita kata kita kerja swasta ke kerajaan ke ikutlah kerja ke, apa pun. Nah. Ada tidak masa yang kita salah guna waktu kerja. Sepatut kita duduk di pejabat 8.5 tapi kita keluar sekejap, pergi buat kerja lain. Ada ke tak ada? Tuan-tuan jawab sedirilah. Semoga kita kerja masing-masing. Mesti ada jam-jam yang kita salah guna. Maka hasil duit kita tadi supaya kita bersih, kita infak. Ya Allah ya Tuhanku, mana-mana yang aku salah guna tu, ha, aku pulang balik kepada muslimin dan muslimat, kepada orang ramai, mudah-mudahan kita selamat. Harta kita bersih. Bi iznillah azza wajalla supaya kita tidak dipersoalkan nanti di hadapan Allah azza wajalla. Banyak sedekah. Ada je duit sedekah. Kita sebenarnya tangan kita ni kalau dilatih untuk menabung Dia akan mudah Mudah tabung Pergi masjid masuk Tengok tabung masuk Tengok ni masuk Maka kita mengatakan Alhamdulillah Kita sekarang ni kita buka lagi tabung khairat kita tu Jadi masuk je dalam tabung tu Tabung masjid yang ada masuk Anda duk tengok orang yang suka infak Waktu covid dulu Bila waktu covid dulu dia tak boleh pergi masjid. Dia tengok nombor akaun masjid kita ni. Dia masuk. Singgit dia masuk yo. Ikut tarikh dia masuk singgit, dia pun juga. Kita kata dah bos singgit, bos timur ringgit lah hari ni akaun singgit juga. Ha, siapa penyata begini? Panjang. Kita kata boleh buat 3 juta dah boleh duit. Rupanya seringgit seringgit seringgit. Hmm. Tapi tak apalah. Itu kebiasaan kita ni. Bila dah biasa dengan infak, insya-Allah dia akan infak. Tapi kalau biasa bakhil, kupi, tengok tabung derma lalu kok depan mata ke je mata tak nampak ha ha ni tunggulah harta kita akan menjadi milik orang kita hanya menyesal di dalam kubur yang tidak ada kesudahan yang ketiga cara nak bersihkan yang ketiga iaitu lah jauhkan diri daripada riba riba ni dosa besar riba dosa besar Allah Taala sebut dalam surah al-Baqarah ya ayyuhallazina amanuuttaqullaha wa dzaru ma baqiya minar riba Wahai orang yang beriman, tinggalkan saki baki riba. Fa illam taf'alu fa'zanu biharbin min Allahi wa rasulih. Allah kata kalau kamu tak mau tinggal juga riba, mau istihar perang dengan Allah dengan Rasul, ayat ini dalam surah Al-Baqarah 287, 278, 279 dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan ijtanibu sab'al mubiqat. Jauhkan kamu daripada tujuh perkara yang membinasakan. Orang yang tanya apa itu? Nabi kata yang pertama sekali syirik, yang kedua sihir, yang ketiga bunuh orang tanpa hak, yang keempat wa riba, makan harta riba, makan harta anak yatim, ini dosa besar. Jadi para jemaah sekalian, bersihkan diri kita, harta kita daripada riba. Tuan-tuan boleh semak balik, sekarang ni akaun kita duduk di mana? Balik tengok. Bank aku simpan duit ni, akaun islamik ke tidak? Kalau ada, istirahat hari ni, tunggu pejabat buka hari Ahad, bagi negeri kita, bagi negeri lain nak isnin langsung kita pergi tukar akaun KWSP sudah ada akaun Islami kenapa kita masih lagi mau akaun riba takaful insurans sudah ada yang takaful kenapa masih lagi mau guna yang conventional ah sikit ya ustaz riba ni satu dosa yang besar sikit ke banyak dia tetap dosa bersihkanlah harta kita daripada riba yang keempat bersihkan harta kita daripada rasuah. Kenapa? Allah Taala sebut dalam surah Al-Baqarah wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan makan harta kamu secara batil. Ulama tafsir kata batil di sini riba, rasuah dan juga jual harta-harta haram yang tidak benar dan dalam secara spesifik hadis Abdullah bin Amru, kata Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam katanya la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rashi wal murtashi. Nabi kita melaknat orang yang pemberi rasuah dan penerima rasuah. Pemberi dan penerima dua-duanya dilaknat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu kita bersihkan diri kita daripada empat elemen yang berat ini, iaitulah bersih yang pertama dengan zakat, bersih yang kedua dengan sedekah, bersih yang ketiga hapuskan riba dalam kehidupan kita, bersih yang keempat jauhkan diri daripada rasuah. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan aman di akhirat. Saudara muslimin dan juga muslimat sahabat kita Umat Islam di Gaza Masih lagi diganyang oleh Yahudi Sudah hampir sebulan berlalu Kita tak jemu-jemu untuk berdoa Supaya Allah Ta'ala memberi pertolongan kepada mereka Dan menghancurkan pengkhianat Zionis yang zalim, yang rakus Dan semua kuncu-kuncunya Yang ada di atas dunia ini di timur ataupun di barat kita juga telah mengholorkan sumbangan setakat mana kita mampu. Namun qadiyah Palestin perlu diingat, perlu diketahui. Sekarang ini media-media antarabangsa memomok-momokkan saudara-saudara kita di Palestin. Jadi kita orang Islam jangan terperangkap. Kalau ada juga non-Muslim dalam negara kita juga bincang tentang masalah ini. Tak payahlah kita sokong mereka dalam isu Palestin ini kita mesti bertolak bersolidariti mesti bertaatuf mesti bertaawun ma'a ikhwanina fi Palestin supaya kita tidak dipersoalkan oleh Allah di akhirat nanti kenapa kamu sahabat kamu diganyang kamu diam kamu tak kata apa-apa kita dok menyalahkan orang menyalah orang itu sedangkan kita ada senjata doa yang ada di, di mulut kita senjata doa yang ada di hati kita panjatkanlah doa kepada Allah Azza wa Jalla sentiasa mudah-mudahan kita tidak dipersoalkan oleh Allah di akhirat apabila kita bertemu dengan Allah di hari Yaumul Qiyamah pada Jumaat sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima